Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar semua? Hari ini kita bersiaran dari Taman Burung Kulim. Jadi jom kita saksikan video bersama burung-burung yang sangat jinak. Okey, kita sekarang berada di Taman Burung. Nampak tu ada burung, takut juga tu kan. Okey, takut dipatuk-patuk. Oi, cuak weh. Oi, okey, tapi alhamdulillah semua jinak-jinak belaka. Alhamdulillah. Seronok juga berada bersama burung ni. Okey, kat sini lebih kurang ada 20 ekor burung yang ada di sini. Ada burung nuri dan burung puyuh. Dan dia ada dua sangka besar sebenarnya, menempatkan pelbagai jenis burung. Yang sangka yang saya masuk ni adalah yang banyaknya burung nuri. Dia ada burung merpati, ada ayam dan sebagainya. Ada juga beberapa ekor puyuh. Bestnya kat sini burung nuri dia ada pelbagai jenis, maksudnya pelbagai warna. Ada hijau, ada kuning, ada biru, ada coklat, ada kelabu, ada putih. Memang best lah. Dan kita kalau kita nak bagi makan, letak makanan ke tempat tapak tangan, jadi burung-burung terus datang kepada kita. Memang best lah. Kalau dapat pengalaman macam ni memang seronok. Lagi-lagi kalau ada anak kecil kan, ada anak-anak yang sekolah rendah, memang sangat bermakna. Burung-burung di sini pun memang sangat sempoi lah. Katanya burung-burung kat sini dididik ataupun dijaga daripada kecil. Sebab tu dia sangat jinak. Kita letak makanan, dia terus datang, berkerumun datang kepada kita. Cuba tengok ni. Oi, comel dia. Ada kuning, ada hijau, ada biru kan. Oi, bermata. Sebenarnya dia patut-patut tangan tu tak sakit pun. Sebab dia ambil makanan dia tu kan. Bukan patut dia kita. Ini mahal tak, Pak? Yang ni selalu dekat kedai boleh sekot 30, sekot 25 macam tu lah. Ada yang jual pasang 50. Dia kalau nak tahu jantan betina, tengok hidung dah. Macam ni. Yang ni betina sebab hidung dia putih. Dia kalau hidung dia biru atau bagi yang nak merasai pengalaman di Taman Burung ni, saya memang syorkan untuk datang ke Taman Burung ni. Iuran dia pun murah je, RM5 untuk dewasa, RM3 untuk kanak-kanak. Memang sangat murah dan sangat berbaloi. Okey, jadi kongsikan komen anda di ruangan komen. Menarik tak menarik Taman Burung ni? Kita jumpa di video seterusnya. Sekian, terima kasih.